Australia itu harus memprihatinkan kita. Tidak semudah itu. Ya tidak. TPPA ini bukannya FTA biasa. Tekanannya kuat, pengaruh Amerika menekan juga sangat kuat. Jadi sementara pada prinsipnya kita setuju dengan perundingan, tetapi rakyat harus diberi maklum apa kesannya, terutama peniaga dan syarikat. Saya tahu Dewan Perniagaan Melayu umpamanya membantah dan keluar dalam sidang kerana peruntukan itu mereka anggap akan membebankan syarikat-syarikat kecil, syarikat baru Bumi Putera. Patang pandan mohon mencelah. Tuan Speaker, semuanya ingatkan satu minit lagi untuk permatan pau. Okey. TPPA apabila sesebuah negara memasuki satu perjanjian perdagangan bebas termasuklah TPPA, tujuannya ialah untuk membuka pasaran di kedua-dua buah negara kepada industri-industri yang baik di kedua-dua negara mendapat pasaran baru. Bersetujukah Pematang Pau jika saya katakan bahawa apabila TPPA ini dilaksanakan, oleh kerana nilai dagangan kita adalah kepada negara-negara seperti Singapura dan China lebih banyak daripada pasaran-pasaran yang ada dalam negara TPPA ini, akhirnya hanya syarikat-syarikat kroni besar sahaja yang akan mendapat manfaat daripada TPPA ini, sedangkan peniaga dan usahawan biasa akan terus terpinggir. Rekas yang memang Timbalan Ketua untuk menyatakan bahawa kesan TPPA ini yang memprihatinkan ialah kerana peruntukan yang dianggap menekan itu tidak dimaklum kepada rakyat. Ini concern yang amat penting. Saya akan hanya menutup dengan menekankan sedikit tentang GST kerana Menteri beri gambaran seolah-olah yang